baguslah sampai anda solat maghrib tu. Very good. Hi Razwin Shah. Hi Anna. Kat OU. Wan Utama. Wan Utama Shopping Complex. Kat dalam ni ada tempat. Tempat kids. Ni All Wing. 3 tahun. Ashmatin, are you okay? Martin, 3 years old. Hi, Aiman. Anak nama siapa? Frozil. Kat New Wing, kat Old Wing, OU, ada, ni pun saya first time baru dapat tahu, nampak? Dia ada tempat surfing. Aha. Atas ada air ride tapi tak tahu. Ya sayang, dekat ni Wan Utama. Ya sayang. Macam mana nak pujuk perempuan yang kecewa teruk? Siapa yang kecewa? Kawan awak ke kecewa? Kecewa. Macam mana nak pujuk perempuan yang kecewa? Kecewa ni selalunya patah hati, betul tak? Kalau patah hati, patah hati dengan siapa? Ya sayang. Mai, mai. You cannot play. Itu budak abang-abang je boleh. Dia kecil lagi. Kenapa dia kecewa? Dia kecewa dengan you. Sebab apa dia kecewa? Patah hati ya. Abiana. Hi. Raisha. Hello. Ya, bagi bunga Rabia Zikon. Bagi bunga pada... Bagi bunga sebenarnya... Dia macam dah lapuk sikit. Idea tu. Tapi... Ya, sayang. Korang jangan bagi janji palsu. Itu yang paling utama. Untuk mengelakkan perempuan kecewa, jangan bagi janji palsu. Okay? Simple and padat lah yang nak bagi kat you je. So, kalau nak ubat dia, minta maaf. Perempuan ni tak boleh balik lama-lama. Ya sayang, mami tak boleh naik. Tak boleh. Perempuan ni kalau merajuk, jangan biar lama-lama. Nanti dia masuk angin. Kalau dia masuk angin, dia tengok orang lain, ruas. Ya? Yeah? Tapi bunga tetap sweet. Bolehlah kalau nak bagi. Sekuntum okey lah. Sekuntum 2-3. Tapi kalau banyak-banyak bagi saya membazir lah. Sebab duit tu lebih baik korang simpan. Boleh buat sesuatu kan. Korang bagi dia orang akaun SB ke. Kan seronok sikit kan. Ada investment. Kalau beli bunga mahal-mahal. Sekali boleh lah kalau tiap-tiap kali rasa macam. Macam bazir lah kan. Umur berapa ya nak? Umur siapa anak saya? Umur anak saya 3 tahun. 2016. 2 tahun setengah lah tahun ni kira-kira. Apa lagi soalan dia? Setuju sangat-sangat. Nak last sekali? Ha? Apa tu nak last sekali? Okay. Hi, salam dari orang Indonesia. Hello, apa khabar? Saya tak suka bunga. Itulah. Kalau nak bagi KLCC macam mana nak angkat pun berat. Tu susah nak sweep. Siapa suruh korang janji bagi KLCC? Ha? Nak bina rumah pun tak mampu lagi? Ha? Nak beli batu bata? Korang kalau mampu barulah boleh janji nak bagi KLCC. Ini tak. Rumah pun tak mampu lagi nak beli. Lepas tu korang janji nak bagi KLCC. Macam mana?
Makoyan lah. Wawa ng bupi sangat korang tau. Umur akak, laki umur berapa? Kak Yana, orang Australia. Assalamualaikum salam. Semoga sehat ya. Orang Australia sana, sana panas tak? Sebenarnya panas kan? Sini pun panas juga. Hati-hati ya, jangan kena stroke apa. Minum air banyak, masak banyak-banyak. Okay. Ah, anak aku tarik. Hey. Jangan tarik tudung mami. Oh, mami. Shoes letak kat sini. Ah, susun, susun dekat tu. Oh, panas kat sini. Ini dia tempat terbuka. Panas sikit. Tengok budak ni. Okay. Adoi. Aduh, dia suka tarik. Budak habis suka tarik tudung kan? Ami chai. Aiman chai. Maghrib ni. Eh, maghrib dah lepas lah. 7:30. Ini dah pukul 8 dah. Waalaikumsalam, Alisha. Terima kasih. Oh, terima kasih. Biasa je. Syarif Lobo. Assalamualaikum. Mungkin ni macam semandak sahabat. Ya, kak. Speak no filter. Didi bini ku gangster. Boycott CJ World Shop, kak. Siapa yang boycott? Eh? Baik tahu macam tu. Dia kena tahu mekanisme dalam dunia ni. Apakah medium yang terbaik kalau orang nak berniaga? Kalau dia orang dapat masuk televisyen, dia orang akan masuk televisyen. So, untuk kita berniaga, dia ada medium-medium dia. So, macam CJ World Shop adalah company Korea. Home shopping yang nombor satu di Asia Tenggara. So, bila dia masuk ke Malaysia, dia menggunakan platform media prima. Ya, sayang. Pergi sana. Boleh. Where your shoes? Tak apa, abang polis tolong tengok. Kat sini bagus. Kat sini ada polis. Tengok guard. Tolong tengok budak-budak. Okay? So, bayangkannya produk-produk yang masuk tu adalah produk-produk tempatan. Dan contoh macam tudung ke, telekung ke. Ada juga supplier yang daripada produk tempatan, produk Puntutra semua kan. Ada juga jenama-jenama gegasi seperti macam-macam lagi. Jenama-jenama besar masuk. So sebenarnya benda-benda ni, kitaran ni sangat bagus. Kalau orang beli, kita memudahkan raya sayang. You go first. I follow you. So macam kalau kita mudahkan, macam korang nak beli barang kan, korang pergi kedai, korang nak belik-belik kan. Tapi kita orang tolong belik kan korang kan. Kita orang tolong belik kan. Kita orang tunjukkan macam mana cara nak guna barang tu, kegunaan dia macam mana kan. So jimat dah, korang tak payah nak pergi kedai, korang nak belik-belik benda tu semua. Lepas tu kos penghantaran pun seluruh menanjung Malaysia tak ada kan. Dia tu memudahkan sebenarnya. So bila korang maki-maki apa ni, pengacara-pengacara CJ World Shop, dia tak ada. Sebab semua orang cari rezeki yang halal di sini. Kerana apa? Kepuasan untuk hiburan ataupun kamu membantu orang untuk berniaga, untuk mencari ekonomi, membantu ekonomi, ekonomi rumah-rumah dan ekonomi negara. Lagipun dah ada channel-channel dia kan. Macam TV3 dia ada. Dia punya slot dia. TV9 dengan TV9. Kita dah faham. Bahasanya mereka ni beli airtime. So, dia orang kena ada ROI jugalah kan. Return on investment juga. Akak dah tak ambil berlaku lagi ke? Okay, baru ni. Kalau korang nak tengok, korang boleh tengok ragam budak sekolah. Dekat YouTube, akak ada berlakon untuk Astro Ceria. Diorang dah keluar dekat YouTube Astro Ceria tau. So korang boleh tengok. Masa tu akak jadi mak-mak. Macam-macam mak-mak ada kat situ. Yelah, minta maaf. Kami nak kartun je. Speak no filter. It's okay. Kami minta maaf kalau rasa mengganggu. Tapi cakap kartun, korang kan ada media sosial sekarang. Ataupun korang ada YouTube kan? Type je kartun. Korang boleh tengok sampai satu hari. Free je.
guna korang punya data. Yang workshop ambil komisen berapa? Mak tak tahulah. Boleh bincang kot dia orang. So, siapa yang sedang berniaga kat sini workshop? Boleh sebenarnya. Satu karakter orang berniaga dia membantu ekonomi. Comelnya suara. Tak salah lagi. Tak apa, sempat lagi pukul 8. Oh, kartun TV 9 macam mana? Ada kartun. Korang kerja ke tak? Kalau korang kerja, mana sempat korang ada kartun tu kan? Sebenarnya, kita ambil benda ni positif. Korang tahu tak, kalau korang tengok spend time beberapa jam, Aish Martin! What are you doing? Kenapa dia jalan ke sana? Who is that? Siapa tu? Oh, Daddy. Apa Daddy buat? Kenapa dia bagi bunga? I love you. I love you too. Hey, Martina. Oh, thank you. I tengah bebek masa punya workshop. Dia bagi air bunga. Oh, no. Hi. Thank you very much. Thank you. Oh, bestnya. Ada apa bunga daripada my husband. Jangan ada betul-betul tudungnya. Ha? Tudung saya dah tarik. Bawa semua. Sebab-sebab. Back. Back. Tak, korang ni sejelah kat YouTube kan ada. Nak download pun boleh. Lah. Bagi ruang, bagi ruang. Ada buat live. Lepas tu dia pakai. So sweet. Actually hari ni adalah hari anniversary kita orang. Hari anniversary perkahwinan kita orang yang keempat. Tahun keempat. Alhamdulillah. Dan anak saya Aish Martin dah berusia 3 tahun. Tak enak tak baik yang pink ke. So sweet. Itulah. Sekejap. Mana selipar mami? Selipar pula. Apapun kena keep strong and success. Happy go lucky. Ikut mama. Muah. Thank you very much. Thank you. Thank you. Aziz kan 13 bulan. Kita orang nikah 13 bulan. Resepsi kita orang 14 bulan. Mana Martin? Aish Martin. Thank you very much. Hi. I also doing live. So live. Thank you. Dia nak kita bernyanyi. Nyanyi lagu apa? Berkemah sama si Nopal. Nopal. Ada yang bahelo. Ada ni. Aduh. Apa dia? Ani berseri lepas tu saya pun buat live. Masing-masing. Okay. Bye-bye. Nak buka. Okay, nak buka. Masih mana? Entah. Assalamualaikum. Pasalah jadi nyorok-nyorok dekat tepi tu. Bye-bye. Bye-bye, Sam. Bye. Thank you, everyone. Siapa yang doakan hubungan kami. Thank you. Bye. Ini habis. Assalamualaikum. Jom, Martin. Ui, larat ke tu? Bawa tu. Larat ke bawa tu? Bye-bye.
Memang my husband belikan bunga. Tak ada orang tanya macam mana nak pujuk awek yang apa ya? Awek apa tadi? Awek yang merajuk. Saya cakap satu je, jangan bagi harapan palsu. Tak baca kata bagi bunga tak boleh kan? Cakap tak payahlah membazir, tengok husband beli bunga. Aduh, sekali-sekala bolehlah. Orang bagi kita nak